Tindakan bakal dikenakan kepada golongan anti-vaksin dan akan diumumkan sama ada pada bulan ini atau bulan depan. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menegaskan langkah itu bagi memastikan negara dapat mencapai imunisasi kelompok secepat mungkin dalam membendung penularan pandemik COVID-19. Tan Sri Muhyiddin bagaimanapun berkata sebelum sebarang tindakan diambil, kerajaan akan meneliti terlebih dahulu faktor-faktor yang menyebabkan seseorang individu enggan mendaftar sebagai penerima vaksin. Pada masa sama, beliau tidak menolak kemungkinan mewajibkan pengambilan vaksin kepada setiap individu yang layak. Dapatkan sedikit kajian. Kalau ada kumpulan-kumpulan nak tahu latar belakang, adakah sebahagian besar tu mereka itu ada penyakit? Jadi dia takut nak ambil vaksin ataupun kerana sengaja dia tak nak ambil vaksin kerana dia tak percaya. Yang dikatakan kumpulan anti-vaksin atau vaxxers. Jadi bila nanti kita analisa itu kalau peratusannya agak kecil sangat, jadi tidak membimbangkan. Tapi kalau dia besar, maka kita kena cari jalan sama ada nak kenakan sebagai mandatory dari bawah peruntukan undang-undang yang sedia ada. Perdana Menteri sebelum itu mengadakan lawatan kerja ke Pusat Pemberian Vaksin Integrasi Taman Tamadun Islam Kuala Terengganu diiringi Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Dato' Ahmad Amzad Hashim. Tan Sri Muhyiddin juga memaklumkan bekalan vaksin COVID-19 di Terengganu akan ditingkatkan kepada 590,000 dos bulan ini. Ia bagi mencapai sasaran 80% penduduk telah divaksin menjelang Oktober depan.